pelatih Barisan Nasional, kalau mereka menang di Putrajaya pun, tetapi gagal menawan Selangor, itu dianggap sebagai satu kemenangan yang dianggap sebagai honor victory. Sebab Selangor ini ialah ibu kota dan Selangor adalah negeri yang kaya. Dengan sebab itulah, kalau kita lihat, berbagai cara diusulkan untuk membolehkan Selangor dikuasai oleh Barisan Nasional. Ya. Kalau kita ada sokongan di Selangor, ya, ternyata sekali, ya, sokongan yang diterima oleh Parti Keadilan agak tinggi dan digabungkan dengan apa namanya parti-parti yang lain, pada waktu ini sokongan kepada PH pada 49%, kalau digabungkan dengan PAS kalau sebelum ini bersama, bermakna 61% menyokong Pakatan Harapan. Bermakna kalau di Selangor ini sokongan kepada Pakatan Harapan masih lagi tinggi. Apakah isu, ya, yang menarik perhatian berkaitan dengan manifesto, ya? Menarik, ya. Kalau Pakatan Harapan, perkara yang paling menarik perhatian ialah hapuskan GST 40%. Manifesto BN yang paling menarik perhatian ialah PRIM. Mana PRIM yang paling tinggi sekali. Manakala sebanyak 41% mengatakan tak ada perkara yang menarik. Manifesto PH 21% mengatakan tidak menarik. Ya.